Okey, ada lagi nak masuk? 16 orang. Okey. contoh latihan dia, se. Ha? Latihan? Oh, senang sangat. Latihan. Awak study slide ini tak boleh jawab lah. Hmm. Study slide dia boleh jawab lah. Dia nak masuk ni. Eh? Okay. Okay, KPI mungkin you dah familiar. Okay. KPI ni adalah Key Performance Indicator. Ha. Dia, yeah. ni yeah. So, kita hidup ni, kita kena ada kita punya goal lah. Okay, kita punya aim kita apa dia. Jadi, untuk mencapai aim tu, kita kena ada unit measurement. Ha. So, kita kena measure by KPI, ha, so kita lah apa kita punya uh, KPI kita. Okay, assume that you are running a company project, task or specifically maintenance project. How do you know you are doing a good or bad? Ha, the answer is KPI lah, key performance indicator and also performance metric. So dalam performance metric lah kita boleh measure, okay? Yang tadi yang ada berapa elemen tadi. MB, BF, okay, PMC dan sebagainya ada empat elemen tadi. Okay, so KPI ni kita letak untuk mencapai kita punya objektif lah. Okay, so untuk measure uh, maintenance ataupun to measure maintenance action efficiency, so kita kena define kita punya KPI dan juga kita kena guna maintenance matrix ha. sebagai panduan kita lah supaya kita ni target kita ni at the right path ha. atas jalan yang lurus lah supaya tak ada bengkok-bengkok lagi eh. supaya semua jelas masuk ni ya Okay ni adalah contoh-contoh kita punya contoh KPI lah yang biasa dekat industri So pertama kita nak increase efficiency lah Okay, increase efficiency, reduce cost and spending Then safety, improve safety Then kita ada asset, okay, improve asset performance Decrease downtime, okay, untuk kurangkan uh, breakdown Uh, efficiency Work Order Management Dan juga efficiency Inventory Management Ni antara contoh-contoh uh, Kita punya KPI lah Okay uh, yang tadi objektif KPI ni Okay KPI Was Metric uh, So ada dua KPI Ialah kita punya Target dia Metrik semua apa dia? Metrik ialah uh, langkah-langkah okay. Uh, step untuk mencapai uh, ke arah mencapai kita punya KPI Ok, okay let's say uh, contohlah okay, you ambil subject maintenance ni Ok, mesti ni ada KPI, KPI awak okay, nak dapatkan A jadi macam mana nak nak dapatkan A tu, so kita kena tak matrix. Ha, matrix ni ialah step. Bagaimana men, nak mendapat A dalam internal. So, you kena study. Okay. Study slide. Okay, masuk kelas. Dan juga ha, tengok. Tengok video yang diberi dekat dalam tu. Okay, buat quiz. Ambil test dan sebagainya. Barulah kita boleh mencapai A lah Okay, dapat A untuk maintenance teknologi ni ha. uh, Okay, ha, itulah maksudnya Jadi KPI ni lah kita nak measure Untuk mencapai KPI, kita ada kena ada matrix dia Matrix ni adalah step Macam-macam macam yang saya beritahu tadi dah, okay Okay, maintenance action ha. Change of comment So, let's say kat sini, kat bawah sekali punya floor ni, basic kita lah maintenance action. So, kat sini lah kita buat, uh, sorry. Uh, contoh kat sini kita buat uh, preventive maintenance. Okay. Then kita ada predictive maintenance. Kita ada TPM, total productive maintenance. Jadi semua ni, semua aktiviti maintenance dia adalah reflect kepada maintenance metric. Okay? Kita punya step untuk mencapai KPI. Okay? So maintenance metric ni dia akan tunjukkan kita punya maintenance KPI kita ni. Okay? Dan barulah kita boleh mencapai kita punya business goal lah. Okay? Uh, okay. So kena ada KPI, kena letak KPI lah masing-masing kena ada KPI jadi cara atau step untuk mencapai KPI, KPI tu bergantung kepada kita punya KPI lah so dalam maintenance ni so kita kena buat maintenance action lah uh, pastikan semua equipment kita dalam keadaan terbaik supaya tidak berlaku breakdown okay. Jadi kalau dah berlaku breakdown tu, kita punya goal tak mencapai lah untuk reduce untuk reducekan uh, loss okay, untuk improve efficiency tak akan tercapai apa masuk ni ok admit okay. dulu okay. common maintenance metric hmm. So dalam maintenance matrix ni kita ada tiga elemen lah. Satu ialah kita punya asset. Yang kedua ialah operational. Okey, yang ketiga ialah inventory. Uh, ketiga-tiga komponen ni akan menentukan kita punya matrix kita. Okey, maintenance matrix. So paling penting lah asset lah. Okey, asset mana apa yang kita ada operational ni ialah human, human task. Okey, kita punya worker. Dan juga kita kena jaga inventory. Uh, inventory, kita punya uh, workshop, kita punya part, replacement part. So, pastikan dalam keadaan uh, selalu update lah. Okay. So, kalau metametric okay, so jalan ke arah mencapai KPI tu senang lah. Okay. Ya, yang inilah. jadi kita ada asset, operational dan juga inventory lah. Okey, tiga benda ni. Jadi ketiga-tiga benda ni kita akan measure. Contohnya uh, asset performance metric. Ah uh, macam mana kita nak ukur performance. Contoh so kita ada induction motor contoh. Jadi kita kita ada uh, ada beberapa formula lah. Contohnya uh, uh, okay, mean time to repair MTF. Okay. MTTR MTTR ni macam mana nak kira dia Okay, then kita ada mean time between failure okay. MTBF So, dua yang atas ni, dua formula ni Ada Okay, OEE -E ni Yang ni OEE -E. Kita boleh tentukan performance Mesin tersebut lah, equipment tersebut Okay, sama ada dia boleh memberi uh, untuk reducekan failure atau dia boleh mereduskan reduce uh, uh, defect. Okay, yang kedua ialah operational. Ah, operational ni kita boleh hukum melalui PM PM PMP ni. Okay. Plant Maintenance percentage dan juga PMC lah. Okay. Uh, preventive maintenance compliance. Okay, then untuk inventory, kita boleh guna turnover ratio ataupun slow moving part dah percentage. Okay, uh, yang ni kita punya. Yang ni kita akan tengok uh, dalam dalam uh, sekejap lagi. So, dia ada beberapa formula lah yang you kena tahu macam mana kita boleh ukur Uh, untuk untuk kita evaluate asset operational juga inventory metric. Okey, contoh. Ah, masuk ni. Okey, contoh kita ada KPI kita. Okey, kalau so kita dah list down KPI kita, kita nak reduce unexpected downtime by 30%. Ha, contoh ni eh. Ataupun kita nak improve labor time. Reduce energy consumption 50%. Achieve 97% inventory. Jadi setiap uh, KPI ni kita kena list down kan kita punya detail. So kita nak mencapai uh, unexpected downtime. So kita kena ada step, kita kena buat uh, metric. Okay ataupun kita kena buat benda ni lah contoh ha, contoh KPI kita is to reduce unexpected downtime by 30% ni. kita punya KPI yang ni jadi untuk maintain metric ni So kita kena ada kita punya step dia ha, step kita apa dia nak, nak buat apa so kena buat proactive maintenance Uh, so kena buat selalu kena buat PM, preventive maintenance, kena buat predictive maintenance. Okay. Jadi step-step ni dah yang boleh menyebabkan kita boleh reduce okay, time time lah. Okay, dan kita boleh ukur ni melalui uh, metric ni. Melalui preventive maintenance compliance, PMC. Ataupun PMP, okay pen maintenance percentage okay so based on calculation ni so kita boleh measure if we have uh, high percentage so kita boleh reduce kan lah, kita boleh mencapai KPI kita okay uh, dan lagi tu ah uh, milestone lah pastikan kita ada milestone so kita kena detail lah tengok kita punya planning setiap, yang ni setiap 3 bulan lah, okay actually it's up to you lah, okay so nanti kalau you, you dah jadi boss nanti you boleh uh, tengok you punya milestone lah sama ada nak buat plan tu setiap satu bulan ke, setiap quarter ke okay, 2.5 bulan Aha. biasanya orang buat setiap quarter lah, maknanya quarter 3 bulan lah, okay 3 bulan Okey, ni ialah a uh, macam mana kita nak nak kira okey uh, mean time to repair ataupun MTTR MTTR Okey, apa itu MTTR Semua formula-formula ini kita ataupun maintenance metric ini Uh, kita nak measure Okey ke arah uh, mencapai KPI kita lah. Okay, Meantime to repair. Okay, MTTR. So meantime to repair ya yeah, meter metric ada no Okay, tujuan dia adalah kita nak measure ni average time. Okay, average time. Uh, so kita nak measure average time required to troubleshoot and refit repair pill equipment ha, berapa lama masa yang diambil untuk baiki equipment tersebutlah so sekiranya ada satu koskan berlaku so ad sebenarnya dia bergantung kepada sesebuah organisasi tersebutlah ah ha, contoh kalau kat sini so step ah ha, pertama kena ada kita kena beritahu dulu, standby person uh, Siapa person in charge Okay, kita kena tahu Kena beritahu Notify technician dulu Okay, uh, yang ni pun ambil masa juga So kalau tak ada staff standby Tak ada staff yang on call uh, Jadi dia ambil masa yang lama lah Okay Okay, lepas tu kalau dah ada technician So dia kena diagnose dulu apa masalah sebenar ha, yang tu pun ambil masa juga lepas diagnose tengok apa kerosakan barulah kita boleh fix dah ok jadi benda-benda macam ni dia menyebabkan dia akan mengambil masa yang yang panjang lah ha, jadi boleh menyebabkan kita punya uh, KPI kita terganggu lah tak, tak mencapai KPI okey okey sebab apa sebab benda macam ni contoh nak diagnose. Ha, ni pun bergantung kepada kepakaran technician tersebutlah uh, based on experience dia apa apa major issue contoh induction induction machine kita ada induction machine so induction machine tu vibrate ha uh, so kalau dah tahu kita dah diagnose because of vibration ha, mungkin disebabkan oleh dia punya bearing dah pecah dan sebagainya jadi fix the issue, fix the issue kena kena buka kena buka motor tu ganti balik tu pun ambil masa juga lah eh. ok then lepas kita fix uh, ha, yang ni banyak lagi lah reassemble, okay, buat align balik, calibrate banyak ha, kalau melibatkan uh, elektronik component so kita kena calibrate balik okay. Lepas tu kena set up balik test dan banyak lah. Okay. So untuk calculate uh, MTTR ni Okay. Uh, so kita, okay, kita kena tengok berapa total hour bahagi total breakdown time. Uh, okay. Okay contoh. Huh? Uh, contoh kita ada ni total number of time to took to repair the asset across all seat failure was 44 hours. So 44 hour ni adalah total time spent on unplanned maintenance. Uh, 44 jam. Lepas tu total breakdown ni Berapa kali berlaku breakdown Dalam masa tersebut uh, Jadi 44 bahagi 6 Dapatlah 7 jam 0.33 lah. Okay uh. Okay then yang seterusnya uh, Meantime between failure Okay Yang ni adalah masa sebelum berlakunya Uh, failure lah, okay. masa dia, dia diambil oleh sesuatu equipment tu, contoh motor dia boleh running uh, 120 hour directly, okay, tanpa berhenti 120 hour. So kalau you lebih 120 hour, uh, you kena akan berlaku downtime lah, okay. Okay, MTBF is a average time average time between breakdown okay average time between breakdown yep okay Okay, so dengan menggunakan MTBF ni, minta meeting failure ni kita boleh measure uh, the performance of the equipment. Okay, punya safety equipment design. Okay dan sebagainya lah. Okay, sebab apa kalau complex, asset seperti uh, yang kita tahu lah generator EP dan sebagainya, dia sebenarnya bergantung kepada berapa macam kapal terbang lah ni senang kapal terbang berapa lama dia punya flight time setiap contoh setiap 2000 hours so kita kena buat maintenance lah dekat semua equipment dekat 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 bahagian-bahagian kapal terbang lah okey dia punya wing dia dia punya airfoil dia engine dan sebagainya lah Okay, so kita boleh uh, calculate availability lah availability uh, of the equipment dengan menggunakan formula MTTBR ni okay uh, ya, okay, tengok formula dia Okay. so kita boleh calculate MTBF ni Okay. mean time between failure dengan divide total number of operation hour bahagi Number of failure. Ah, uh, number of failure. Dua ni. Okay. Also operational hour bahagi number of failure. So let's say kita ada ah, uh, one asset have operational for hundred eh hundred one thousand hour in a year. Okay, over the cost of the year, the asset brought down eight time Okay, therefore the MTBF for the piece of equipment is 1000 over 8 so setiap 1 2 125, 125 hour ni akan berlaku satu breakdown nah, jadi kita tahu kita boleh buat analisis lah jadi motor tu dia punya between time between failure 125 hour. Jadi make sure motor tu tak boleh running lebih daripada 125 hour ataupun sebelum 125 hour tu kita dah kena buat uh, maintenance check balik uh, dia punya tu. Condition of the motor tu. Okay, yang seterusnya adalah plan maintenance percentage, uh, PMP pula. So PMP ni kita nak measure apa? So PMP kita nak measure number of plan maintenance tasks in comparison to all maintenance tasks. So PNP is expressed as the percentage of total maintenance hours on plant maintenance tasks in a given period. Okay. So kita boleh menggunakan PMP ni kita uh, nak tracking kita punya sistem ataupun sesuatu equipment tu dalam keadaan LT lah, uh, okay. Dan kita boleh tentukan uh, cost of failure ini, inefficiency dan juga broken maintenance process, uh, okay. Tengok ni punya formula dia So kita boleh menggunakan formula ni by dividing the total number of planned maintenance hour bahagi divided by total maintenance, the number of total maintenance. Okay, Darat 100 lah okay, yang ni. Okay, number of planned maintenance hours divided by total of maintenance hour. Okay, let's say, uh, so kita punya plans maintenance lah 200 hour. Okay. Kita punya plan maintenance 200 hour. Tapi yang betul-betul yang kita spend ialah 175 jam sahaja. Uh, jadi kita boleh uh, kira dia punya percentage PMP 87.5%. Jadi semakin tinggi persen ni semakin bagus lah sebab kita boleh reduce time semasa kita buat uh, maintenance activity lah. Okay. Okay, seterusnya so Preventive Maintenance Compliant PMC ni Okay, PMC Kita nak measure the percentage of Yang ni Preventive Maintenance Have been complete on schedule In a specific time period, okay Oh, saya approve dulu So PMC ni kita kita boleh track the effectiveness of the preventive maintenance program and also the efficiency of the process lah. Okay. That's why ni punya nama ni PMC. Okay formula dia. Complete of PM maintenance activity. Okay number of complete total dia bahagi total, number of total schedule preventive maintenance. Okay. Okay, let's say kita dah plan untuk buat uh, schedule maintenance di satu kilang 50. Uh, untuk satu, satu bulan 50 schedule maintenance. Okay, tapi kita just able to complete 40% maintenance activity sahaja. Okay, so kita boleh kira PMC Primitive maintenance compliance by 40 over 50 darab 1 dapatlah 80% sahaja complete schedule maintenance okey uh, jadi kalau makin bagus ataupun semakin tinggi persen ni semakin baguslah okey sebab you boleh complete uh, schedule activity maintenance lebih daripada contoh lebih daripada 40 Okay, baguslah. Okay. Okay, ada soalan setakat ni. MTTR, NTBF, BMP, BMC. Ada. Ha, nah, yang ni, yang kira-kira ni akan keluar test lah. Okay, keluar test. yang ni simple lah, ya. awak just masuk awak just ingat uh, dia punya uh, dia punya ni formula dia ni so just masukkan value lah okay, so kita boleh kira Okay, dah habis yang ni ok kalau ada soalan tu Hmm? Ya, ya, ya. ya Malaysia ni hmm. ya, yang kiri, calculation ni. Dia dia bagi tahu kena guna kalau soalan yang kira kan. Eh. Hmm. Ah, dia akan... uh, dalam soalan tu dia ada bagi bagi tahu kita kena pakai PMP. Ah, dia akan bagi tahu lah. Awak... dia bagi ada bagi tahu Ya, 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 Kakule ya. MT MTBF. Ah. So dia direct lah, okey. So awak calculate jelah total okay. ni total time to repair untuk MTTR okay, berapa lama masa yang diambil untuk repair ataupun calculate uh, MTBF okay, mean time between failure uh. so direct lah sama macam soalan quiz yang awak buat itu kan boleh tunjuk soalan kuis itu saya. Boleh tunjuk? Lah, tu, saya? Boleh tunjuk? Uh, calculation ni banyak hmm. yang tak faham ah. Oh, yang tak faham. Ha. Ya, so kenapa ada salah tu? Nak faham. Ya, yeah, uh, ya yeah, sebenarnya uh, setting tu, setting komputer tu. Ada yang jawab dalam percentage, ada yang jawab dalam point, Jadi nanti nanti akan bagi balik ahli punya tu jawapan. Okey. Tu okay? uh, nanya baik. Saya markah saya oh. sedih. Sedih. Oh, jangan nangis Ah <laughs> ha, biasalah belajar kan salah dulu. Nanti kita akan discuss lah soalan quiz nanti. Okay. Uh... sebab saya ada, saya ada satu lagi topik ni. Saya ada contoh, ada contoh soalan saja nak study. Contoh soalan? Test. Contoh soalan? Haa. Ah. Hmm. Contoh soalan. Tak ada lah. Saya baru semester ni baru belajar, baru mengajar awak ni. Baru mengajar maintenance. Try awak tanya senior-senior awak lah. Eh, senior Tapi soalan simple je. Okay. Soalan dia direct. Saya kata amat direct lah. So kalau awak dah baca nota, tengok nota pun dah boleh jawab dah. Sebab semua soalan, ambil pada nota je. Hmm. Okey, ada satu lagi. Ha, nah, yang ni pun yang yang keluar test jugalah. Okey. Yang ni pun dia lebih on calculation lah. Okey, calculation. Nanti kita akan tengok dia punya example macam mana nak kira OEE ni overall overall effective uh, equipment overall equipment effectiveness OEE ok sebenarnya dia related dengan uh, OEE ni dia related dengan TPM lah okay? uh, total productive maintenance yang kita tengok minggu lepas yang mana dalam total productive maintenance ni kita nak kita ada aim kita, objektif kita nak nak dapatkan zero zero breakdown okay. zero defect zero apa lagi? Ya, ada empat dah zero accident uh, zero waste ok uh, jadi untuk mencapai TPM tu so kita kena kira OEE -E. ok, overall Equipment effectiveness. Okay, ni antara contoh-contoh uh, yang awak tengok kat gambar ni. Okay, contoh-contoh uh, kita punya losses lah. Okay. Breakdown losses. Ada idling and minor. Setup and adjustment losses. Reduce speed losses. Quality defect or rework. Okay. Uh, Step up ataupun losses. Okay, antara menyebabkan losses uh, antara menyebabkan uh, losses berlaku dan juga mengurangkan uh, equipment efficiency lah okay uh. okay overall equipment effectiveness is a metric uh, that identify the percentage of planned production time that is truly productive. mana Okay, so secara ringkasnya ialah uh, OEE ni kita gunakan untuk measure, untuk tentukan sama ada sesuatu equipment tu ialah betul-betul produktif ataupun tak produktif lah. Okay. Ha it was developed to support TPM okay boleh okay uh, OEE so kalau 100% OEE so ialah so, perfect production lah 85% ni dah world class lah ni okay world class okay OEE score between 60% very typical biasanya di industri kalau dapat 60% OE ni kira okey lah okay. kalau bawah daripada 40% ni ataupun 40% is something wrong lah dengan dia punya TPM activity tu okay. so untuk measure OE kita ada beberapa parameter lah ha, ada beberapa parameter yang kita boleh tentukan semasa calculation ni so dia ada ni A ni A ialah availability lah. P performance, Q adalah quality. Uh, okay, Q quality. So, uh, A ah, contoh kita punya TPM goal ni, total productive maintenance, ialah untuk zero breakdown. So, untuk zero breakdown, so kita kena measure the availability of the uh, equipment tu. Okay? Lepas tu kita kena measure performance of the equipment tersebut dan juga output yang terhasil daripada equipment tersebut, tak ada defect lah. Okay? Tak ada defect, mean quality. So, A ialah availability. Ini yani A, availability. P ialah performance. Dan Q ialah kualiti. Tiga benda ni. Okay? Jadi, tiga benda ni dia hasilkan dia akan hasilkan OEE. Jadi, untuk kira availability ni dia ada formula dia lah. Okay? So, ada yang satu kita akan tengok macam mana nak kira availability. Yang kedua kita tengok macam mana nak kira performance. Yang ketiga macam mana nak kira kualiti. Then, A darab P darab Q barulah kita boleh kira OEE okey okey inilah uh, contoh lah. contoh dari segi availability of the components okey kita punya target TPM kita ialah uh, no no stop mean no breakdown lah okey okay performance performance mean a uh, no small stop or slow running ah uh, let's say kita ada kita ada satu uh, induction machine ataupun satu motor lah induction machine okay then kita tahu kapasiti motor tersebut dia boleh running 1500 rpm rotation per minute 1500 rotation per minute Okay, so kalau dia betul-betul 100% performance, dia akan running 1500 per minit lah. Tapi kalau dia under performance, contohnya dia ada masalah vibration, okay, ataupun masalah heating. Jadi dia punya, tak dia tak mencapai 1500 RPM. Contoh dia akan running 1400, 1300 RPM. Jadi, so kalau dah performance of the machine tu tak, dah, dah dah tak achieve 100% so dia akan effect kita punya at the end, kita punya goal ni akan effect lah ok, dari segi quality pula okay. quality means no defect on the output lah uh, okay. then, barulah kita boleh kira OEE ni based on perfect uh, production so, based on ability performance dan juga quality loss tiga benda okey uh, ni lah tadi tadi contoh-contoh uh, yang menyebabkan uh, losses lah okey ada breakdown losses ada losses yang disebabkan oleh setup ataupun adjustment of the equipment so kita nak setup lagi satu machine ataupun kita nak pindahkan mesin machine, machine ke location yang lain So, itu semua akan menyebabkan uh, uh, Losses lah Dia akan ambil masa Okay, then idling Speed Okay, speed reduce Okay Quality defect Dan juga startup losses Okay, startup losses Okay, sebenarnya dia reflect dengan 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 A ni P dan juga Q lah Uh, kalau breakdown dan juga setup uh, Adjustment tu dia reflect dengan Availability of the equipment Okay Kalau uh, performance So kita tengok uh, idling motor tu ataupun speed motor tu okay. Kalau quality uh, Kita kena check balik Defect uh, Sepanjang proses tu Sepanjang proses menghasilkan production, Adakah end Product dia kualiti terbaik ataupun ada ada yang rosak ada yang kurang dan sebagainya lah Okay, uh, see. big losses yang tadi So, all time ni All time contoh nanti you kerja Okay, masuk pukul 8 pagi 8 am So, balik pukul 5 5 pm lah All times mean tak ada losses, so dia punya production high lah, okay? Tapi tak ada lah yang macam ni. At least kita kerja pun kita kena ada time untuk rehat, okay? Time, time untuk makan, time untuk sembahyang, time untuk pergi uh, pergi makan lah, uh, toilet dan sebagainya. Jadi time-time ni kita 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 buat sebagai schedule loss lah. Uh, schedule loss. Okay, yang ni kita plan. Okay, plan production time. So biasanya dekat kilang kita akan, at least kita akan ada rehat lah. Okay, sepanjang awak bekerja 8 sampai 5 ni. Okay, lebih kurang uh, 9 jam. Okay, takkan nak kerja 9 jam. Nak robot ke apa? Ha. Jadi dia kena ada lah time untuk rehat. Okay. At least one hour. Okay. Ha, one hour tu mungkin untuk untuk lunch hour 30 minit. Lepas tu 30 minit lagi mungkin untuk solat zuhur. Okay. Untuk solat asar dan sebagainya lah. Okay. Dan yang paling kita tak nak ialah ha, ni, yang kalau merah ni lah. Losses yang disebabkan oleh availability ni. A. Yang ni losses yang disebabkan oleh performance. Ini ini adalah losses yang disebabkan oleh quality. Okey. Jadi dia akan mengganggu proses uh, kita punya production time lah. Okey, kita punya run run time ni untuk machine. tu machine tu ada breakdown. So unpredictable breakdown dia menyebabkan run run runtime production tu terganggu dan semua ni menyebabkan losses lah okay okay ah uh, yang ni lah uh, breakdown setup and adjustment performance okay defects startup and loss so ada enam losses kat sini jadi dia reflected dengan availability, performance and also the quality lah. Di sini kita boleh kira overall equipment effectiveness. Okay, uh, so you boleh tengok sini. Uh, contoh unplanned stop. Uh, dia adalah contoh availability loss. Okay, example apa yang berlaku? Uh, tooling failure. Okay, overheat. Okay, uh, bearing motor pecah, motor failure. Okay, unplanned maintenance. Okay, kalau saya tak adjustment, Okay. Setup and Adjustment ni kita nak apa? Kita nak uh, ataupun berlaku shortage on material ataupun uh, operator shortage okay. sakit dan sebagainya okay. Small Stock uh, Small Stock ni menyebabkan uh, performance loss lah P Yang ni A, yang ni A Yang ni P Contoh Jam Okay, sensor block, clean cleaning ataupun checking, okay. Okay, kalau slow running, uh, yang ini disebabkan oleh uh, setting of equipment tu, lagi, equipment wear dan juga alignment problem lah, okay. Yang ni P lah, performance. So, okay next production defects okey yang ni dia akan effect uh, bahagian Q quality okey example uh, contoh produk tu jadi scrap okay. so kita kena buat rework balik uh, okay okey dan sebagainya lah uh, reduce it okey itu sama lah. Okay, and OEE score of 100% was described as perfect, uh, perfect production, 100% OEE. So, kalau manufacturing only good spot as fast as possible with no stop time. Okay, uh, so kita tengok uh, notion of perfect production to the EE calculation. Kalau 100%, manufacturing only good part mean quality lah so 100% dia punya product and product dia dalam keadaan no defect no defect mean quality 100% as fast as possible mean performance score 100% okay with no stop time mean availability lah okay uh, okay tiga benda ni lah so dia akan reflect pada quality Q P performance dan juga A, availability. Okay, ini adalah contoh, example macam mana kita nak kira uh, OEE lah. Okay, let's say you kerja uh, kita ada shift. Okay, start pukul, start pukul 8 pagi sampai pukul 5. Dia sebenarnya 9 jam, tapi kita ada satu hour untuk rehat jadi 8 jam calculation. Di 8 jam ni bersamaan dengan 480 minit. Then during 8 jam Oh sorry Oh dia memang shift dia start lah, 8 jam And then, satu kilang tu dia ada 3 shift uh, So akan ada 3 cycle Setiap tu akan kerja uh, 8 jam 8 jam lah Okay 8 jam eh 8 jam maknanya uh, Awak masuk pukul 9 Contoh shift pertama masuk pukul 9 Balik pukul 5 lah Okay dan shift seterusnya start pukul 5 sampai pukul uh, berapa? 8 jam pukul 1 ok, okay during uh, 8 jam ni kita akan ada plan uh, plan loss, kita bagi plan loss mean waktu short break lah ok so akan ada dua short break setiap kali short break 15 minit dan kita ada satu lunch meal break 30 minit je makan Okay then downtime time Haa rosak ni dump Machine breakdown Dia ambil masa 47 minit untuk baki Okay Ideal run time Okay 60 piece per minit Dia punya production dia End product hasilkan 60 piece Okay total pieces Okey. Yang ni untuk 19271 pieces lah untuk 8 jam ni. Then ada rejection rate 423 pieces. Ah ha, okey. So first kita kena kira availability dulu. Okey sebab apa? Sebab dia untuk kira OEE ni kita ada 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 tiga parameter. Satu ialah availability. Okey. Dua ialah performance dan ketiga ialah quality ha. Uh, so kita kena cari setiap A berapa value dia, setiap P berapa value, setiap Q pun berapa dia punya nilai dia Okay, contoh kita nak kira availability dia Okay, operating time divide by plan production time uh, operating time ni kita kena consider semua sekali lah termasuk dengan kita punya downtime tadi 47 minit. Okey, 480 ni lah total minutes 8 jam dalam masa satu hari, satu hari tolak you punya rehat tolak waktu lunch hour yang ni short break yang ni adalah lunch hour 6 minit ia ni ialah uh, breakdown atau uh, downtime. Downtime. Ini kita punya operating time untuk satu hari tu. Okay, kita punya plan production time. Okay, dalam satu company tu dia dah decide dah. Okay, you just kerja walaupun 8 jam tapi kita dah plan supaya satu jam tu ada masa untuk makan dan uh, ada masa untuk rehat lah. That's why, kena tolak 30 minit ni untuk makan tadi dan juga 30 minit untuk short break Jadi, kita boleh kira uh, A, availability tu ialah 373 over 420 lah aa.. Uh, 420 So, you boleh jawab dalam percentage ataupun dalam bentuk point ni lah aa.. Uh, okay So, kita akan dapat aa.. Uh, 88.81% Availability Okay Then yang kedua kita kena kira Ini satu ya First kita kena kira Availability, yang kedua kita kena kira Performance dia Okay untuk kira Performance So kita kena Tahu berapa total pieces Okay Berapa total pieces Dalam satu hari bahagi operating time okay, time bekerja pada pada hari tersebut dan bahagi ID runtime. Uh. so total pieces 1,900 keping so dia operate 373 minit lah Okey, 733 73 minit ni dari dari uh, dari sini lah. Total operating time termasuk dengan uh, losses tadi. Termasuk dengan downtime losses. Okey. Bahagi 60 pieces per minit. Okey. So you akan dapat uh, 86.11%. Okey. Hmm yang ni you you, you ni data diberilah okey yang ni pun diberi cuma you kena kira operating time lah okey yang ni pun diberi okey yang ketiga okey quality ada defect tak okey good pieces over total pieces So kita tahu kita ada defect tadi berapa keping? Defect tadi. Defect tadi ada 423, 423 ah. 423. Jadi 192271 423 lah. Over 19271. Darab 100. So, you akan dapat kualiti dia 97.8 Okey selepas ketiga-tiga parameter ni uh, kita dah kira Barulah kita boleh tentukan kita punya Overall Equipment Effectiveness OEE Darab Availability Darab tadi A Darab kita punya performance tadi Dan, dan, dan darab kita punya quality tadi Dan kita akan dapat 74.79% 74 Okey Which is 74.79 ni amat bagus lah. Okay? Amat bagus. Boleh dikonsider lah kalau 85% OEE tu dia dah first class dah. Okay? Kalau 100% tu tak logik lah. Okay? Tak logik. So, ha. tadi kiranya jawapan akhir kita dalam perpuluhan atau percentage? Dalam percentage. Per percentage boleh? Perpuluhan pun boleh. Okay, sir. Thank you. Sir. Oh, dua-dua boleh, sir. Haa, ah, dua-dua boleh. Ada masalah. Okay. Okay, ah, ni contoh contoh dekat kilang lah. Okay. Ya, yeah, kita boleh tengok. Kita boleh monitor um, OEE lah. Okay, contoh kat sini OEE. Ah, berapa persen? Stage of OEE effective of equipment Okay contoh kita ada kod Satu barang ni dia kod ya yeah. ok teori sepatutnya untuk masa tersebut uh, dia boleh produce 1260 Okay running 1044 okay. yang ni yang hijau lah okay. kalau kita tengok yang menyebabkan OE rendah ni yang merah ni Okay, ha, dia dia akan beritahu lah sebab apa downtime okay, in fit conveyor jam Okey, yang oleh ni conveyor jam okay, sepatutnya dia running dia secara teoritikal dia punya maximum ID running 2520 tapi dia boleh hasilkan just uh, 2004 saja, Okey, So ni okay, contoh lah, contoh Okey, ini dalam bentuk dalam bentuk graf lah kita boleh tengok uh, availability dia berapa persen, quality dia berapa persen, dan juga performance berapa persen. Ini based on apa ni? Okey, ini bukan sehari lah, banyak hari ni. Ya. Ini punya curve dia ni. Kita boleh tengok dia punya availability ni sentiasa berkurang. Sebab apa? Sebab disebabkan oleh uh, mesin rosak lah downtime. Okay. Tapi dari segi kualiti produk yang dihasilkan tu, okay tak ada salah, tak defect. Cuma downtime lah. Uh, availability tu. Okay, uh, yang ni contoh-contoh uh, ni. boleh uh, uh, tengok OEE kat sini. Availability, quality dan juga performance Biasanya kalau you jaga skandar sistem Ataupun dekat production line tu So kita boleh monitor lah benda ni Contoh kita ada pelbagai machine ni eh. Okay machine 901 902, 903 sampai 911 Dia sebenarnya reflect Dengan kita punya uh, technician lah okay. sebab apa setiap technician tu dia akan jaga uh, jaga satu mesin okay. contoh mesin yang merah ni ah, uh, mesin yang merah ni dia punya OEE 60% saja. sebab apa 60%? sebab dia punya availability dia ni dan juga kualiti dia berkurang so kita boleh check okay. Dekat line mana yang selalu memberi problem uh, Jadi setiap link ni dia akan reflect dengan seorang production technician yang akan jaga sama Ada technician bahagian production ataupun uh, technician bahagian maintenance Jadi kalau contoh terlalu berlakunya breakdown uh, Contoh ni walaupun dia hijau kat sini tapi dia punya availability ni 62% sahaja. 62%. Jadi siapa yang jaga ni mesin 903 ni dia akan check balik adakah technician tersebut dia buat maintenance ataupun tak lah. Ha, contoh kalau tak buat maintenance dari segi availability ni akan jadi kuning lah. Sebab mesin tu selalu rosak. Kenapa rosak? Ha, jadi you kena dia reflect dengan aktiviti yang kita buat lah. Uh, kalau technician tu dia buat kerja betul-betul jadi link ataupun production line dekat bahagian dia ni akan dapat OE yang 100% lah hijau. Okay. Tapi kalau kurang uh, ada something wrong berlaku dekat situ jadi supervisor kena ambil action lah. Uh, apa? Adakah technician ni dia buat kerja ataupun tak buat maintenance atau sebagainya lah uh, at the end bos tu tengok uh, merah mesin ni 903 apa jaga Ikmal ada Ikmal Ikmal jaga tak buat preventive maintenance uh, jadi dia akan efek awak punya gaji nanti lah kena potong gaji buat sebab apa sebab, sebab uh, awak punya link production selalu problem Okay. Uh, so tujuan OEE ni sti, Seperti juga dengan uh, Total productive maintenance So setiap Setiap technician tu dia kena jaga Dia punya Equipment Sebagaimana dia jaga diri dia sendiri lah uh, That's why Kalau awak dah masuk dalam Dalam maintenance part Maintenance section dekat kilang tu memang awak akan Adapt je lah komponen tersebut ha, Jaga dia betul-betul Supaya kita akan dapat nilai OEE yang tinggi lah Okay so kalau OEE yang tinggi so kita boleh mencapai kita punya goal lah Okay ha, Kita punya goal untuk Untuk dapat untuk Zero kita Punya goal ataupun punya KPI lah Okey, ada soalan? Takkan ni. Ya dia ada. Semua faham ah. Eh? Jadi ah ha, test sampai sini lah. Sampai kira OEE. Uh, contoh pun macam ni lah. Example dia dalam soalan pun dia akan beri data macam ni. Okey, kita ada shift berapa, ada berapa short break, ada berapa masa downtime, time okay? ID time berapa jadi you, you akan kira satu-satulah kira A dulu, kira P dan juga kira Q lah hmm. so kena tengok balik lah uh, chapter 1, chapter 2 dan juga chapter 3 ni ok, untuk test lah test hari Jumaat ni So, chapter 1 tu lebih kepada teori lah awak tengok Apa ni? Dia punya classification of the maintenance Kita ada planned maintenance, kita ada unplanned maintenance So, dalam planned maintenance kita ada preventive maintenance dan juga productive maintenance Dalam unplanned Kita ada, ataupun kita ada run to failure ataupun breakdown Lepas tu dalam chapter 2 kita ada Preventive maintenance. tu so, kita ada predictive maintenance. So dalam predictive maintenance ada teknologi yang digunakan. Okay? Uh, so you kena tengok lah jenis-jenis teknologi yang ada tu. Uh, yang pakai infrared camera lah, yang pakai ya, oil analysis lah. Uh, itu kena tengok balik dia punya objektif dia, apa dia signifikan dia, apa dia you punya advantage dia, apa dia. Then yang ketiga, uh, tiga chapter 3 chapter ni lah Chapter KPI dan juga chapter OEE ni So untuk chapter KPI, you kena kira yang tadi uh, MTTR Okay, Mean Time Between Failure Lepas tu kena ada, kena kira PMC Okay, kena ada, kena kira Plan Maintenance uh, Percentage PMP Iaitu component of uh, metric uh, Component of metric uh, Chapter KPI Dia ada dua lah Satu KPI Satu ialah metric Maintenance metric Maintenance KPI So untuk yang ni Chapter 3 ni OEE OEE you kena kira benda-benda macam ni lah Kena kira A Availability Kena kira P Performance Kena kira Q uh, Q quality So, yang tu lah. Maintenance, uh, you kena banyak baca sikit lah. Banyak baca. Sebab dia lebih kepada teori lah. Benda teori ni, you kena baca lah. But dia lah facts. Okay? Fakta. Yang tak boleh ubah lah. Okay? So, benda ni you akan guna nanti you pergi kerja dekat hilang. So, nanti you akan tengok balik maintenance. Uh, kalau masuk dalam maintenance section lah. Okay? Dan semua calculation-calculation ni kena tahulah nak kira UI overall efektif equipment efektif ha uh, okay, ada soalan kalau tak ada soalan kita tangguh uh, sampai sini so jangan lupa kita ada test uh, satu hari jumaat ni pukul 3 platform kalam okey uh, kat kalam Okey, uh, selamat berpuasa dan juga selamat berbuka. Uh, jangan berbuka lagi. Ke nanti maghrib. Uh. Lah. Okey, dan juga selamat belajar. Okey. Uh, excuse me, sir. Mm -hmm. Uh, for quiz semalam, sir akan share ke how to calculate the KPI? Mm -hmm. oh, ah, nanti saya, uh, saya, saya, tengok, saya tengok. Sebab saya tak sempat tengok. Saya just tengok go through okay, thank you. markah awak. <laughs> Okay. Nanti saya update dekat uh, WhatsApp group lah. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang. Assalamualaikum. Thank you, sir. Assalamualaikum. Thank you, sir. Assalamualaikum. Thank you, sir.